Dalam politik tak ada yang tetap. Janganlah tuan terlalu mengharap. Nak cari bikin yang serupa cakap, di dalam terang pun rasa gelap. Kawan tak tetap, lawan tak tetap, penyokong tak tetap, penentang tak tetap, di bawah tak tetap, di atas lagi tak tetap. Yang tetap cuma pengerusi tetap. Tapi itu pun belumlah tentu tetap. Tetap tak tetap, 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 tetap tak tetap.